Bilang barusan sepi. Ya. Baru? Kemarin apa? Ini ada 30 orang. Salah. Sudah ya. Oh Mary. Adiknya Om Haji. Adiknya. Iya. Boleh, boleh. Berapa? 12. Ya 11. 12. Tidak, sampainya jam 12. Iya. Sekarang jam berapa? Ih, hebat kali lah bos ini mancing dapat ikan. Ih, besar. Tengok saya. Toko dapat ikan banyak. Dekat mana belanja tuh? Bawa ikan asin. Ada apa? Ya, beli jemur ini ikan asin. Enggak lah. Ada yang kata bagus. Tandernya mana? Masuk. Penjara. Gelap. Yang guntung habis ya guntung. Lu mau? Banyak tadi 10 lebih. Yang besar. Lebaran enggak, Pak? Di bawah ini. Aku.